Assalamualaikum dan salam Malaysia. Madani, terima kasih kerana bersama kami di uh, Bernama TV. Pastinya Malaysia petang ini uh -huh. edisi 29 September 2025 hari Isnin bersama saya Taufik Isa ditemani rakan saya. Ana Zakifli. Hmm, Taufik, banyak cerita-cerita ha? menarik dan uh, memberikan manfaat kepada rakyat Malaysia. Saya dengar hari ini uh, dimaklumkan akan diperkenalkan satu skim. Hmm. Skim baru. Skim apa tu? Ah, ha, skim apa tu? Hmm. Ah, ha, itu yang kita skim akan. Itu. <laughs> skim apa tu? Ha. Skim apa Skim kecederaan lindungi pekerja di luar waktu pejabat. Okey. Ah. Satu skem yang cukup baik. Sebenarnya. Cukup baik. Betul? Sebab kita pun, uh, terutama sekali kepada, uh, macam Ana juga. Ana sebagai uh. seorang wartawan, selalu keluar pejabat. Betul. Sentiasa berada di luar pejabat untuk melaksanakan tugas sebenarnya. Uh. Jadi, ini untuk melindungi uh, pekerja di Malaysia. Betul. Hmm. Macam saya ada, orang uh, kata, uh, yalah ramai antara rakan-rakan kita uh -huh. yang bertugas uh, di luar waktu pejabat seperti Yahak Taufik cakap tadi. Uh -huh. Ada juga yang cedera. Betul. Uh, tapi, yalah tak boleh nak tuntut apa-apa uh -huh. eh, kerana di luar waktu pejabat tapi dengan adanya skim ini ah mm -hmm. ia akan pasti terus yang kata terus dilindungilah okay. para pekerja Maksudnya ini. Ya perlindungan tersebut dipanjangkan keluar yeah. waktu pejabat Betul. juga. Okay. itu bila saya baca mm -hmm. uh, news ini mm -hmm. berita ini saya sangat happy, gembira. Okay. <laughs> sebab ialah kenapa muka akan mendapat manfaatnya tentang yeah. skim ini. Okey. Okay. Uh, skim ini di mana uh, negara kita akan memperkenalkan skim mm. kecederaan bukan pekerjaan untuk memastikan pekerja terus dilindungi mm -hmm. walaupun di luar waktu pejabat itu yang dikatakan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar yeah. Ibrahim dan pengenalan skim itu hasil kesedaran bahawa tekanan kerja tidak terhenti hanya di pintu kilang ataupun pintu pejabat hmm. dan dalam era susunan kerja yang fleksibel dan juga jarak jauh ini, pembaruan ini akan menyelaraskan lagi pelindungan dengan realiti cara hidup serta cara orang bekerja pada masa kini. Uh, dan yang lebih penting ia akan meluaskan lagi perlindungan sepanjang masa uh, kerana kemalangan dan kecederaan tidak terikat kepada jadual tertentu uh, dan beliau berkata demikian dalam forum keselamatan sosial dunia 2025 uh, dan awal bulan ini sebenarnya skim uh, ataupun um, Kementerian Semua Manusia sedang merangka pindaan terhadap Akta Keselamatan Sosial Pekerja 1969 bagi menyediakan pelindungan keselamatan sosial 24 jam kepada pekerja di bawah pertubuhan keselamatan sosial perkeso. Sementara itu, Perdana Menteri berkata Malaysia juga sedang memperkukuh penggunaan sistem digital supaya pelindungan dapat disampaikan dengan lebih berkesan dan juga inklusif dan Kemajuan ini sedang berjalan menurut beliau, walaupun masih jauh lagi daripada uh, sempurna, namun keyakinan yang memandu jelas iaitu kemakmuran sebenar tidak diukur pada ketinggian bangunan pencakar langit atau keluaran dalam negara kasar KDNK, tetapi pada maruah yang dimiliki rakyat biasa dalam menjalani kehidupan seharian mereka. Hmm. Kita pun oh. rasa lebih tenang sedikit. Betul Dengan a uh, skim sebegini uh, rasa lebih adalah uh, rasa tenang dan rasa lebih selamat lagi. Somai. Hmm. Ha kerana begitulah uh, hebat dan istimewanya hmm. di bawah kepimpinan Yang amat Perdana Menteri uh, begitu cakna dan ambil berat berkenaan dengan uh, rakyatnya. Yeah. Inilah dia Malaysia Madani, rakyat ha. disantuni. Ya ha, gitu. Baik okay. uh, ini pula berkenaan dengan okey a uh, Taufik. Hmm. Uh, selalu tak bimbang sekiranya data peribadi hmm? uh, ataupun jejak digital kita menjadi uh, orang kata disebar luaskan oleh orang Saya hari-hari bimbang sebab kadang-kadang hari-hari oh. dapat nombor yang tak dapat Yo. tak kenal pun siapa nombor tu kan Betul. call kita jadi kita pun memang bimbang ke mana-mana hala tahan nombor kat pedalaman saya nama huh? saya uh? alamat saya kan jadi menjadi sesuatu yang cukup membimbangkan Betul macam hmm. saya baru-baru ini hmm. uh, telah pun digodam hmm. uh, email saya telah digodam dan memberikan saya satu uh, orang kata uh, kesedaran untuk lebih cakna terhadap keselamatan digital dan jejak digital kita. Okey okay, yeah. uh, tapi ini yang baru uh, yeah. ini bagus uh, di mana hari ini kita dimaklumkan My Digital ID Senang yeah. Berhad ataupun My ID SB uh, mengulangi komitmen mereka untuk melaksanakan mandat di bawah strategi nasional dan pelan tindakan pembangunan untuk menyediakan identiti digital yang lebih selamat, berdaulat serta mampan untuk setiap rakyat Malaysia sebagai asas kepada keselamatan negara dan pertumbuhan ekonomi. Apa maksudnya di sini maksudnya uh, dalam satu kenyataan dengan agensi keselamatan cyber negara atau penaksa syarikat ini uh, memaklumkan bahawa pihaknya akan terus menjalinkan kerjasama secara konstruktif dengan para pemain industri untuk memastikan pembangunan saling melengkapi tidak bertindih selain mengelakkan sebarang risiko kekeliruan atau perpecahan kepada rakyat dan uh, My Digital ID dikendalikan oleh My IDSB sebagai infrastruktur identiti digital nasional rasmi Malaysia serta dibangunkan membangunkan sebarang infrastruktur digital awam di bawah Jabatan Perdana Menteri dikawal selia oleh Naksa di bawah Majlis Keselamatan Negara. Dan uh... Ini yang dimaklumkan, walaupun syarikat swasta bebas untuk berinovasi aa, dan membangunkan produk serta perkhidmatan identiti digital untuk memenuhilah keperluan pasaran yang luas, khususnya atau menawarkan nilai tambah, kenyataan aa, turut menegaskan bahawa aa, sebarang inisiatif yang mendakwa bahawa operasi pada skala nasional perlulah sejajar aa, dengan strategi negara untuk memastikan keboleh operasian aa, serta mematuhi keperluan takbir urus, keselamatan hmm. dan juga kedaulatan. Kedaulatan tu penting ya, yeah. uh, Taufik. Yeah. Dan MyDID sedang dibangunkan mengikut piawaian tertinggi daripada mm -hmm. segi kepercayaan, ketahanan, termasuk pematuhan kepada standard global seperti Common Criteria, NIST dan ISO/IEC selain diselaraskan dengan kerangka perundangan semasa. Ha itu okay. itu rasa macam okey banyak juga uh, tambah baik mm. eh, yang uh, kerjasama yang akan diteruskan untuk menambah baik lagi uh, sistem keselamatan, keselamatan identiti digital. Keselamatan digital sebut hmm. identiti digital kita juga uh, hmm. kita harapkan iyalah kita sebagai rakyat besi, itu yang kita harapkan itu sebab uh, terutama sekali kepada mereka yang uh, berusia Betul. mereka terdedah kepada pelbagai bentuk scam di luar sana. Sekiranya maklumat-maklumat sebegini uh, diperolehi oleh mereka yang tidak bertanggungjawab kan. Okey, anak kita dah cerita tentang skim di luar hmm. waktu pejabat, kita dah cerita tentang a uh, identiti digital, hmm. keselamatan identiti digital, nak cerita pula tentang diplomasi negara kita ah. dari sudut pertahanan ini. Bulan depan ni, bulan depan ni ASEAN. Oh. ASEAN dan satu lagi ialah uh, kunjungan uh, menteri pertahanan iaitu uh -huh. Datuk Seri Mohammad Khalid Nordin uh -huh. uh, akan melakukan lawatan lawatan rasmi dua hari ke Qatar wow. untuk memperkukuhkan lagi hubungan strategik dan juga kerjasama pertahanan antara kedua-dua negara hari ini dan uh, beliau tiba di lapangan terbang terbangsa Hamad Doha semalam disambut uh, oleh wakil rasmi kerajaan Qatar iaitu komander tentera udara Emiri Qatar Major General Muhammad Al Dosari Duta Besar Malaysia ke Qatar Faizal Razali serta Atase Pertahanan Malaysia di Ankara Kenel Edafi Daud dalam lawatan ini bakal menyaksikan pemeteraian memorandum persefahaman MOU kerjasama pertahanan antara Malaysia dan juga Qatar. Hmm. MOU ini akan uh, membuka lagi lembaran baru okay. uh, dalam memperkukuhkan lagi hubungan strategik serta kerjasama pertahanan kedua-dua negara ini dan uh -huh. uh, beliau juga dijadualkan mengadakan kunjungan hormat terhadap Timbalan Perdana Menteri, Merangkap Menteri Negara bagi Hal Ehwal Pertahanan iaitu Sheikh uh, Saud bin Abdul Rahman ya. bin Hassan bin Ali Al Thani ya. dan kunjungan hormat ini akan diikuti dengan mesyuarat dua hala uh, sebelum beliau mengadakan lawatan rasmi ke Barzan Holdings iaitu sebuah syarikat berkaitan industri pertahanan ya. milik uh, kerajaan Qatar dan uh, beliau berkata, lawatan itu turut menyaksikan pemeteraian MOU antara syarikat Malaysia iaitu Ingress Corporation Berhad uh, dengan Barzan Holdings yang akan disaksikan oleh Menteri Pertahanan kedua-dua negara dan uh, mengiringi uh, Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin dalam delegasi Malaysia ialah 85 Angkatan Tentera Malaysia ATM iaitu Jeneral Tan Sri Muhammad Nizam Jaafar dan Timbalan Ketua Setusa Dasar uh, Kementerian Pertahanan Muhammad Yani Daud. Hmm, hmm. kerjasama yang sangat penting kerana yang melibatkan pertahanan bukan yeah. sahaja dari segi bagi darat tetapi mungkin udara dan juga maritim. Mm -hmm. Baik, um, dua hari lepas ya. berlakunya satu uh, isu mm -hmm. uh, tragedi yang orang kata tak disangka-sangka dan tidak Betul. diminta oleh para ibu bapa. Mm -hmm. Di mana seorang uh, pelajar sekolah uh, telah pun terjatuh ke dalam saluran kumbahan di sebuah sekolah mm -hmm. di Lengging Nilai pada mm -hmm. Sabtu lepas. Dan hari ini polis telah mengambil keterangan seramai sembilan orang individu setakat ini. Dan uh, Ketua Polis Negeri Sembilan, Dato' Alzafni Ahmad, memaklumkan bahawa mereka yang dirakam keterangan termasuklah pengadu kes, guru dan juga pelajar sekolah terbabit dan juga turut dirakam empat keterangan lagi ha, membabitkan pada hari ini membabitkan pihak Jabatan Kerja Raya, Indah Water Consortium, Sendirian Merahat dan juga Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara dan ha, beliau memaklumkan siasatan lanjut masih dijalankan ketika ini mengikut Seksyen 31-1-A Akta Kanak-Kanak 2001 orang ramai dinasihatkanlah supaya tidak membuat sebarang spekulasi kerana ialah siasatan sedang berjalan mm -hmm. uh, kerana ia tidak mahu mengganggu proses siasatan dan uh, beliau juga memaklumkan uh, didapati bahawa tiada rakaman kamera litar tertutup ataupun CCTV di mm -hmm. lokasi kejadian. Ah mm -hmm. uh, inilah dia sesuatu yang perlu diambil perhatian oleh pihak sekolah yeah. ya kerana apabila ada satu kemalangan atau ataupun tragedi yang menimpa mm -hmm. mungkin ada langkah-langkah terbaik untuk menambah baik lagi keselamatan anak-anak yeah. uh, atau pelajar yang yeah. akan pergi ke sekolah saban hari. Betul dan, hmm. dan lab juga kita dapat saksikan menteri pendidikan Fadlin Sidik menyantuni keluarga hmm. Al Roham Abdul Fattah Hairul Rizal iaitu murid tahun 3 yang meninggal dunia akibat kejadian tersebut dan uh, beliau juga uh, memuji keberanian salah seorang pemuda yang masuk uh, ke bawah tersebut untuk mengeluarkan hmm. untuk cuba menyelamatkan uh, arwah ketika itu. Baik uh, kita nak fokus kepada perkara petang ini, okay. tak lain tak bukan cerita pasal minyak ni. Ah. Orang tunggu tengah malam ayu, ayu, ni. Orang-orang tunggu sangat ni. Eh. Tunggu tengah malam dah, ni. Awak tunggu tak? Saya tunggu. Dah, dah semak ke belum? <laughs> dah semak dah. Saya dah semak. Saya dah semak. Minyak pun dah rendah sekarang <laughs> ni. Nak <laughs> <laughs> tunggu. Nak tunggu malam ni. Sebab tarikh esok ataupun tengah, ah. tengah malam ni, 30 September ah. 2025, ditunggu-tunggu oleh semua rakyat Malaysia. Betul. Apabila uh, rakyat Malaysia akan... Uh, boleh menggunakan sistem subsidi bersasar Budi Madani RON 95 ataupun Budi 95. Mm -hmm. Dalam pada itu kerajaan menyarankan supaya anda uh, sentiasa pastikan butiran pada MyCard dan juga lesen memandu adalah tepat mm -hmm. untuk memastikan kelayakan anda tidak terjejas. Mm -hmm. Jadi, uh, um orang kata uh, nombor lesen masih sah Pastikan lesen juga mas, uh, masih sah Pengguna hmm. perlu pastikan nombor uh, MyCard 12 digit digunakan Dan hmm. direkod dengan betul Dalam lesen memandu Nama pemegang lesen adalah tepat Serta kelas dan juga jenis kenderaan Dinyatakan dengan betul uh -huh. uh, Yang umur Perdana Menteri pun uh, Dalam perhimpunan bulanan baru-baru ini uh -huh. Ada memaklumkan secara berseluruh uh -huh. kata, uh, Kalau boleh uh, janganlah serentak uh, Betul amin. Panjang lagi masanya kan Panjang, Panjang lagi masanya Ambil eh, masa ya. ay, Kalau boleh kalau macam ya, saya tapi, ini. tapi kita tak boleh salah kalau orang Malaysia juga, Eyalah. sebab kami memang excited dan kalau apa-apa skim pun yang di, di, diumumkan memang kita akan excited Eyalah. Untuk, Eyalah. Untuk, untuk untuk kita berada di, di kawasan tersebut Eyalah. untuk turut serta mendapatkan manfaat Eyalah. tersebut baik kita dah bercerita mengenai budi 45 persediaan rapi siap dilaksana untuk itu kita bersama dengan tetamu kita di talian iaitu uh, profesor Dr. Ahmad Razman Abdul Latif pengarah program MBA dan juga DBA Putra Business School assalamualaikum prof terima kasih prof berada bersama kami di Malaysia Petang ini prof Waalaikumsalam. Terima kasih atas jemputan. Baik, uh... Doktor, uh, secara umum bagaimana doktor melihat ialah uh, uh, rasional dan keperluan kerajaan untuk memperkenalkan inisiatif uh, Budi 95 ini dalam lanskap ekonomi Malaysia. Um, yalah, pada ketika ini kita tahu lanskap ekonomi pun bukan Malaysia saja. Dunia pun tak mentu bagaimana hmm. dengan harga minyak mentah global dan sebagainya. Bagaimana doktor? Ya, saya pun excited dengan cek aplikasi ni apa ada ada dah keluar ke balance dia kata tu masuk, sampai esok akan <laughs> tunjuk balance. Jadi secara umumnya saya melihat um, uh -huh. pertama dalam konteks makroekonomi kita nampak negara kita menunjukkan peningkatan yang positif dalam pelbagai sudut lah kita lihat bahawa uh, uh, pertumbuhan ekonomi ya, KDNK meningkat setiap uh -huh. tahun Uh, inflasi masih lagi rendah pada bulan Ogos 1.3%, um, tenaga kerja meningkat, kadar pengangguran berkurangan dan uh, apa kalau tengok secara uh, generalnya bermakna kita dah dalam peringkat yang negara mengalami yang kata kemakmuran ekonomi. Namun, uh, kerajaan turut melihat situasi yang mana Uh, walaupun secara makro, secara apa uh, itu adalah nampak bagus, tapi tidak semestinya setiap uh, individu isu rumah itu terus mengalami uh, kata sesuatu yang positif kerana uh, walaupun kerajaan memperkenalkan gaji minimum 1700 tujuh gaji progresif, tetapi uh, isu kos hari hidup tu masih lagi mengekang uh, rakyat dan disebabkan itu bantuan fiskal harus dilakukan secara berterusan. Kita ada STR, kita ada SARA, baru-baru ini My SARA, satu ringgit. Hmm. Dan kita ada Sesi diesel dan sekarang ini rasionalisasi sedih RON95. Semua hmm. bertujuan untuk memastikan bahawa kebajikan rakyat itu masih lagi terjamin dan dan pendekatan kali ini uh, biar semua Uh, rakyat dewasa dapat menikmati um, um, bangunan uh, fiskal ataupun realitasi sosial ini kalau kita lihat lah, masalah lelaki dewasa, apa, uh, penduduk dewasa kalau uh -huh. orang 95 asalkan ada MyCard dan juga Malaysia Pemandu pun dapat menikmati RM1 sosial yang jadi uh -huh. saya lihat kenapa kerajaan memperkenalkan inisiatif sebagai uh, inisiatif Budi 95 ini uh -huh. kerana uh, kita tidak boleh kata terlepas pandang, tidak boleh apa-apa uh, menganggap um, semua sudah kata mampu untuk menangani kos hari hidup pada masa sekarang. Jadi sekurang-kurangnya kalau kerajaan boleh lagi boleh bantu, patutlah apa kata dibantu dalam menangani kos seperti ini. Baik, uh, tadi Dr. Azman ada katakan uh, kesan kepada isi rumah di negara kita ini uh, melalui Budi 95 ini tak semestinya positif tapi kesan kepada majoriti kepada uh, ekonomi isi rumah di negara kita ni khususnya kepada golongan uh, penerima STR ni, apabila Budi 95 uh, dimulakan secara meluas bermula uh, tengah malam ini pandangan doktor apabila kita melihatlah um, golongan eh, yang masih lagi memerlukan bantuan golongan penerima STR uh, kos seharian mereka kita fahamlah berupa seperti kos uh, makan minum Uh, kos um, um, uh, bil air, elektrik, utiliti dan kos pengangkutan juga adalah satu kos yang mereka tidak boleh elakkan untuk pergi ke kerja atau mengambil anak daripada sekolah untuk ada bantuan fiskal yang boleh membantu uh, mengurangkan kos yang mereka depani ya, saban hari itu amat uh, amat amat membantu. Um, sebelum ni ada apa syarikat yang satu ringgit itu membantu dari segi barang dapur dan orang ada orang kata um, RM2.5 turun ke rm 199 kan macam oh. uh, kod apa macam tak macam banyak sangat tetapi ini orang kata kos minyak yang kita uh, guna ataupun kita bayar setiap mungkin 2 3 hari ya bergantung kepada penggunaan Maknanya selalu jadi bila sebulan 2 bulan 3 bulan apa saja penjimatan sebenarnya akan menjadi cukup besar penjimatan oh. kat sini bermaksud mereka akan dapat lebih pendapatan sebab kos uh -huh. makin kurang maka jika gaji sama tapi kos makin kurang maka lebih uh -huh. pendapatan setiap bulan itu mereka akan dapat lebih banyak dan ini uh -huh. digunakan untuk meningkatkan kualiti hidup mereka boleh uh -huh. guna untuk, uh -huh. untuk simpanan ataupun pelaburan nah, ini yang akan kita nampaklah kesan kepada ekonomi isi rumah-rumah penerima STR mereka mampu meningkatkan kualiti hidup mereka melalui penjimatan daripada apa ni bodi sampai lima ini Mm -hmm. Mm -hmm. Doktor kalau kita lihat kerajaan uh, sering eh uh, kata dah berapa tahun eh kerajaan mm -hmm. Madani atau kerajaan Perpaduan ini a uh, menerajui pem terampuk pembinaan tetapi uh, subsidi petrol apa semua masih lagi kekal. Harga minyak kita masih lagi rendah berbanding negara-negara luar yang lain ya doktor ya. Dari sudut fiskal yeah. sejauh mana sebenarnya Budi 95 ini membantu kerajaan untuk menguruskan beban subsidi petrol uh, yang uh, kalau kita lihat selama ni dianggap sebagai beban kewangan negara doktor. Sudah tentu ah apa saja subsidi yang ditanggung ataupun ditanggung oleh kerajaan ini adalah sesuatu yang akan diambil daripada hasil kerajaan dan untuk petrol rasmi perlima ni kebiasaannya perbelanjaan kerajaan untuk memberi subsidi ini sekitar 10 ke 15 bilion setahun mengikut harga pasaran minyak pernah mencecah sampai lebih 20 bilion apabila harga minyak lebih tinggi sekarang ini mungkin sekitar 65 ke 70 dolar setong jadi sekitar 10 15 uh, bilion dan uh, itu yang kita lihatlah uh, bayangkanlah uh, berapa banyak uh, kita dapat salurkan uh, kepada uh, bantuan fiskal yang lain kalau subsidi dapat dikurangkan dan sebenarnya kita tahu uh, budi sumprima ini sejak tahun lepas lagi ya uh, sejak uh, belanjawan uh, pengumuman belanjawan tahun, untuk tahun ini telah diumumkan tahun lepas kerajaan sudah beritahu akan membuat resusiasi dan masa itu anggarannya untuk uh, penjimatan kita 8 bilion sebab masa oh. itu mungkin dia nak bagi kepada 85% pengguna saja tetapi oh. apabila semua layak masih lagi berlaku penjimatan uh, Kementerian Kewangan baru ini kata sekitar 2.5 hingga 4 bilion dan oh. kalau kita lihat jumlah ni masa resusiasi diesel berlaku awal tahun uh, Kerjaan um, kerajaan dapat menjimatkan 4 bilion dan 3 bilion telah disalurkan kepada a uh, STR dan sara dan itu yang yang kita uh, lihat uh, apabila berlaku apa saja penjimatan daripada subsidi ini ianya akan dapat disalurkan terus kepada mana-mana uh, golongan yang memerlukan melalui uh, skim ataupun uh, um, bantuan sedia ada. Uh -huh. Uh, kalau setiap kali kerajaan umumkan program bantuan subsidi pastinya ada satu isu yang menjadi uh, perhatian ramai iaitu tentang ketirisan bantuan tersebut apabila ia ni uh, oleh golongan yang tidak sepatutnya mendapat uh, subsidi tersebut tapi melalui Budi 95 ini uh, kita dapat saksikan majoriti rakyat Malaysia akan mendapat uh, bantuan subsidi tersebut uh, menidakkan hak orang asing untuk mendapatkan subsidi tersebut jadi untuk Budi 95 ini doktor agak cabaran utama yang mungkin timbul dari sudut uh, pelaksanaan dan juga keberkesanan Budi 95 ini untuk khususnya untuk pastikan bantuan ini benar-benar uh, sampai kepada kumpulan sasar. Pertama sudah tentu um, ramai risau uh, bagaimana nak guna apa my card, takut apa cip rosak ke terpaksa uh -huh. beratur lama bersesak di petrol tetapi uh, kita beruntung baru-baru uh, ni bila kerajaanlah uh, bantuan RM100 melalui sara masa sara tu yang uh, boleh tebus dekat 4000 dulu. Kalau 7000, 7000 lebih uh, apa ni per, uh, peruncit tu. Uh, uh -huh. Masa kat situ telah uh, dipastikan MyKad tu boleh berfungsi ataupun apa ber, apa uh, chip dia tidak rosaklah. Oleh uh -huh. itu masa kita lihat yang lebih, -lebih kurang uh, sejuta sejuta lah pengguna dewasa telah menggunakan MyKad mereka. Oleh itu apabila a uh, Budi Salima ni bermula nanti saya lihat isu tak guna mykad tu mungkin kurang sedikit sebab ramai dah test dengan Sara dan dan banyak penerangan kita lihat apabila kita pergi ke petrol station sekarang sudah ada orang kata penerangan di media sosial apa Kementerian bagi infografik malahan syarikat minyak sendiri buat video apa uh, apa pengaruh pembbuat yeah. media sosial masing-masing infografik masing-masing memberi panduan dan kalau kita buka aplikasi sekarang pun telah diberikan juga panduan untuk menggunakannya. Jadi isu um, apa ni uh, tak dapat menikmati subsidi itu saya ingat mungkin kurang sikitlah risikonya. Namun hmm. ada satu lagi risiko lain ataupun isu lain keterisan iaitu kalau dia apa apa nak jual uh, hmm. kepada orang yang tak layak maknanya ya. dia mungkin dia guna 100 liter dia sebab dia ada motor jadi hmm. dia guna 100 liter sebulan dia kata ah, saya ada lebih 200 liter ni uh, hmm. mungkin saya akan jual kepada orang lain uh, hmm. mungkin di, di kalangan rakyat Malaysia ataupun kalau orang asing hmm. mungkin dengan lebih minat sebab harga minyak sana lebih tinggi ya. betul jadi betul. macam mana kita nak kawal keterisan namun hmm. apabila kita lihat 35 ni maklumat individu itu merangkumi uh, jenis kenderaan dan sudah tentu apabila semua masuk dalam sistem, kita akan nampak pola uh, kekerapan uh, mengisi minyak. Ya. Uh, itu uh, mungkin uh, kerajaan ataupun tempat kuasa tidak akan bertindak serta-merta tetapi akan memantau lah bila hmm. dia tengok eh kenapa dia ni kata ada motor je tapi setiap bulan uh, maksimum 300, 300, 300. Uh, masa kat situ lah nanti apa kita lihat uh, mulanya mungkin ada berlaku kerana ada apa ni risiko uh, jual balik ke orang lain tetapi mudah untuk dikesan, mudah untuk dipantau, mudah untuk dicegah kerana maklumat uh, yang menggunakan semua ada alamat rumah siapa yeah. Apa jenis kenderaan. Uh, jadi saya tak rasa orang akan mengambil kesempatan sebab bila mereka masukkan mekap tu dia tahu alamat apa saya apa hmm. kajian tahulah berapa banyak saya guna berapa kerap ha, jadi saya tak lihat isu keterisan hmm. tu akan berlaku, berlaku. di kalangan hmm. di kalangan individu itu sendiri baik baik ya. baik doktor uh, mungkin secara ringkasnya uh, kita berbaki hmm. seminit saja uh, bagaimana apakah harapan doktor untuk esok ni nak menjelang uh, budi hmm. 95 ni doktor Seringkas doktor okey harapan saya uh, jangan apa apa terlalu apa agak, apa excited atau apa gopoh lah semua okay, sini iya. esok. Yeah. So, jangan terlalu gairah. Kita, ya. Yeah. ha, yeah. <laughs> ah, kita tak ada hak limit macam Sarah tu sampai akhir tahun. Eh. Tapi hmm. ini uh, berterusan. Uh, jadi Belain. bila minyak dah betul-betul kurang, ah, baru pergi. Dan satu oh, lagi, okay. pastikan jangan lupa bawa macat. Dan yeah. apa pastikan baca dulu sebab proses dia kena bayar dulu lepas tu guna MyCard. Jangan oh, guna MyCard dulu baru nak bayar dan sebagainya. Jadi oh, okay. fahamlah cara-caranya dan apa nikmatilah apa kata diskaun itu dengan apa penuh tanggungjawab ya. dan ya. apa disiplinlah ya, ya. dalam mengawal pembelajaran <laughs> Hmm. Baik itu Baik. dia. Oh. Baik, terima kasih Kami cakap kepada Profesor Dr. Ahmad Razman Abdul Latif itu pengarah program MBA dan DBA Putra Business School dalam uh, memberikan sikit sebanyak pandangan beliau tentang Budi 95 persediaan rapi dan juga siap dilaksana. Jangan yeah. lupa, orang kata tak perlu pun kita berebut malam, -malam ni sebab berpanjangan sahaja <laughs> program Betul. ini. Kita pun tak tahu sampai bila kan, tapi tak perlu untuk kita rebut-rebutkan. Setiap masing-masing ada ada kuota masing-masing kan. Kita dah ada kuota setiap bulan. Jadi tak perlulah kita nak Uh, ber, terlalu gairah sangat betul tadi uh, doktor ada sebut pasal uh -huh. rasionalisasi petrol uh -huh. saya nak tunggu juga untuk ya. belanjawan yang akan dibentangkan pada 10 Oktober nanti okay. apakah harganya yang akan diberi terbaik yang akan dibentangkan oleh umur Perdana Menteri betul. ah dalam belanjawan baik okay. sekian dulu uh, Malaysia pertama ini dari saya Nana Zulfli saya Taufiq Isa kita jumpa lagi assalamualaikum bye bye